Bursa Malaysia dibuka tinggi pada awal dagangan hari ini dipacu kaunter teknologi dan perbankan. Pada pukul 12.14 tengah hari tadi, Bursa Malaysia naik 2.91 mata kepada 1,639.60 mata. Antara saham aktif, Technex naik 1.5 sen kepada 16 sen, Iris meningkat 1 sen kepada 39.5 sen dan S-Metric menokok 2 sen kepada RM16.5 sen. Bagi saham yang mencatatkan keuntungan tinggi pula antaranya UWC naik 56 sen kepada RM10.44 sen. MPI meningkat 52 sen kepada RM28.20 sen, manakala KESM naik 48 sen kepada RM16.08 sen. Ringgit dibuka